Ikram Teens merupakan sebuah kelab remaja di bawah pertubuhan Ikram Malaysia ataupun Ikram. Falsafah Ikram Teens, Ikram merujuk kepada pertubuhan Ikram Malaysia dan Teens pula adalah sasaran kami iaitu para remaja. Misi Ikram Teens ialah untuk membentuk remaja yang menghayati Islam secara menyeluruh, memiliki ciri-ciri unggul dan berkepimpinan tinggi melalui bimbingan yang komprehensif, kontemporari, seimbang dan berterusan, serta mampu untuk menjadikan remaja yang bermanfaat kepada masyarakat dan negara. Moto Ikram Teens ialah menyelah jauh daripada biasa. Ikram Teens berhasrat melahirkan remaja-remaja yang menyelah jauh daripada biasa. Sejajar dengan firman Allah dalam surah Ali Imran ayat 110, Kuntum khair ummah ukhrijat linnas, yang bermaksud kamu adalah umat yang terbaik, umat yang menyelah jauh daripada biasa yang dilahirkan untuk manusia. Untuk pengetahuan semua, Ikram Teens mempunyai 4 objektif. Yang pertama, menggerakkan remaja ke arah penghayatan Islam yang tulen dan sejati serta berakhlak mulia. Yang kedua, melahirkan barisan remaja yang memiliki ciri-ciri Islamik yang unggul dan kontemporari serta bersedia untuk menghadapi cabaran semasa. Yang ketiga, menyediakan remaja yang berkepimpinan dan berwawasan tinggi untuk menerajui barisan kepimpinan ummah, masyarakat dan negara. Yang terakhir, mewujudkan remaja yang mampu menyantuni, berinteraksi, memberi manfaat dan menyumbang kepada masyarakat serta institusi. Ikram Teens beroperasi di peringkat pusat, negeri dan daerah. Yang terempat, lokasi utama Ikram Teens ialah Ikram Teens Putrajaya, Ikram Teens Johor Bahru, Ikram Teens Pulau Pinang dan Ikram Teens Kuching Sarawak. Aktiviti-aktiviti yang dijalankan oleh Ikram Teens merangkumi aspek mental, jasad dan rohani yang kami simpulkan sebagai mentari.
pasti tertanya-tanya, apakah faedah yang bakal anda perolehi jika anda menjadi ahli ikram teens? Mari saya kongsikan. Yang pertama, anda bakal mendapat bimbingan yang berterusan untuk peningkatan kualiti diri dan akademik. Yang kedua, anda berpeluang menunjukkan bakat, kepimpinan dan mengembangkan idea dan potensi diri melalui aktiviti yang dijalankan. Yang ketiga, anda berpeluang untuk mengenali dan saling berinteraksi bersama ahli ikram tim yang lain. Yang terakhir sekali, anda boleh meneruskan aktiviti sama ada di dalam belia ikram maupun di dalam mahasiswa ikram. Untuk maklumat lanjut berkenaan dengan ikram teens, anda boleh melayari website kami di alamat www.ikramteens.ikram.org.my, ataupun anda masih lagi boleh terus berinteraksi dengan kami di dalam Facebook kami, facebook.com/ikramteens. Akhir kata dari saya, jika impian anda adalah untuk menjadi remaja yang berkualiti dari aspek amal ibadah, mantap kepimpinan serta berakhlak mulia dan mampu untuk memberi manfaat kepada semua, saya cukup yakin dan pasti ikram teens adalah kelab remaja pilihan anda. Ingat teens, ingat ikram, ingat teens, ingat Islam. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.